A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni jiran dengan Kuala Kerau. Hmm. Berjiran. Uh, terima kasih. Dan, selalu uh. masuk dan selalu <laughs> masuk ke Kuala Kerau. <laughs> terima kasih uh, tuan pengerusi. Tambah 5 minit jiran ni. yang budiman. Uh, saya B6 uh, Jabatan Perdana Menteri uh, Butiran 010 300 Kawal Selia Felda dan juga butiran 010400 Seranta Felda. Tuan Pengurusi, sejak pengurusi Felda yang ada pada hari ini dilantik oleh Yang Mak Berhormat Perdana Menteri sejak pada tahun 2011 yang lalu, saya dapati terlalu banyak masalah yang timbul melanda Felda khususnya yang terhimpit dan juga terkesan dalam permasalahan ini ialah peneroka-peneroka uh, Felda itu sendiri Antaranya ialah uh, sebagai contoh kegagalan uh, Felda untuk membayar uh, duit hasil jualan uh, BTB kepada peneroka pada masa yang ditetapkan Kalau sebelum daripada ini bayaran itu dibuat secara harian tetapi mutakhir ini telah dijadikan bayaran dalam bentuk bulanan uh, dan sering tertangguh. Uh, kemudian yang keduanya ialah kontraktor-kontraktor uh, Felda yang juga tidak menerima bayaran tuntutan kerja mereka pada masa yang selayak dan sewajarnya. Dan ada yang kita terima aduan sampai 3 bulan mereka tak terima bayaran dan ada yang masih belum menerima bayaran tuntutan mereka. Kemudian yang kedua ialah penyenaraian Felda Global Ventures ini FGV di Bursa Malaysia yang mana tentu saja tidak menguntungkan dan sangat terdedah kepada risiko kemudian uh, masalah koperasi pemodalan Felda KPF yang ditendang keluar daripada Felda Holding Berhad menyebabkan uh, kebajikan dan juga kepentingan peneroka terganggu dan terabad uh, Datuk Pengurusi selain itu juga peneroka juga akhirnya terpaksa menanggung uh, hutang bernilai ratusan ribu ringgit dan mereka ini tak diberikan penyata terperinci mengenai hutang-hutang yang ditanggung. Ditambah lagi dengan hutang yang diwariskan kepada generasi kedua Felda. Jika kalau ditambah dengan kos tanam semula, ternyata penerokal Felda akan terbeban dengan hutang-hutang yang tentunya berlipat kali ganda. Datuk Musi, begitu juga satu lagi masalah berlaku ialah kepada projek perumahan generasi kedua Felda yang terbengkalai. Jadi saya merojok kepada janji kerajaan di mana kerajaan telah berjanji untuk menyediakan perumahan kepada generasi kedua ataupun generasi baru Felda ini. Ternyata sehingga hari ini kalau mengikut tinjauan kami masih uh, banyak uh, terbiar dan juga terbengkalai. Jadi saya nak tahu setakat inilah uh, berapa sebenarnya uh, rumah uh, generasi kedua yang telah pun siap dibina kerana pada masa nak menyenaraikan... FGV dulu Perdana Menteri pernah menjanjikan untuk membina 20,000 unit rumah baru ataupun generasi baru Felda ini dalam tempoh 5 tahun. Dan saya kira ini dah nak sampai 5 tahun dan 4 tahun uh, daripada tarikh janji yang diberikan itu. Jadi saya mengharapkan sangat supaya isu ini dapat uh, diselesaikan dengan segera mungkin. dan uh, Pastinya ini adalah untuk mengembalikan semula kepercayaan peneroka dan juga orang-orang awam kepada pengurusan Felda Dan kalau sekiranya masih banyak perkara-perkara ataupun masalah-masalah yang tidak selesai sebegini Saya rasa tidak keterlaluan kalau sekiranya kerajaan ataupun pihak Felda, pihak kerajaan fikir kembali untuk menukar pengurusi Felda yang ada ini kepada pengurusi Felda yang baru yang lebih memberikan komitmen Untuk uh, memastikan uh, Felda pada masa akan datang Dapat benar-benar menjadi tempat bernaung Kepada peneroka-peneroka Yang ada pada hari ini uh, Datuk Pengurusi Yang kedua ialah uh, rojokan saya binam Jabatan Perdana Menteri Butiran 28000 SKOM uh, Persoalan Keberkesanan dan juga Kecekapan SKOM ini masih lagi menjadi Persoalan yang besar dan juga sukar untuk kita temui jawapan sehingga hari ini. Selain daripada dibangkitkan oleh beberapa rakan-rakan ahli parlimen yang lain, masih lagi jelas berlaku aktiviti-aktiviti pencolekan di perairan Sabah. Dan nampaknya makin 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 kronik dan juga makin berisiko tinggi. Walaupun kita telah dijanjikan kawalan keselamatan oleh pihak kerajaan dan saya juga tertarik dengan uh, kenyataan daripada Yang mak Berhormat Perdana Menteri tentang kewujudan orang dalam menjadi tali baru kepada aktiviti-aktiviti penculikan yang berlaku di perairan Sabah ini. Jadi saya nak tahu uh, orang dalam yang bagaimana tu yang dimaksudkan itu? Apakah dia adalah rakyat Filipina yang berada di Sabah ataupun mungkin orang Sabah sendiri ataupun mungkin orang dalam itu ialah terdiri daripada anggota pegawai keselamatan itu sendiri yang mungkin uh, tidak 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 uh, jujur dalam uh, dalam perkhidmatan mereka ataupun ini hanya sekadar tanggapan uh, daripada pihak kerajaan untuk menutup kegagalan Eskom dan sebagainya. Jadi saya mohon uh, penjelasan dalam uh, perkara ini. Apakah yang dimaksudkan dengan orang dalam itu yang uh, menghantui aktiviti penculikan di Sabah? Ya. Yeah, Tuan Speaker. Ya, Bolehkah saya cadangan kepada Temenu? Mungkin juga orang dalam itu ialah mantan mantan pau yang berada dalam jail sekarang ni kerana dia akan ada komunikasi dengan dengan Nomizori. Apa pendapat Temenu tentang hal itu? <laughs> itu sangat pelik lah. Tapi walau bagaimanapun saya minta uh, pihak uh, kerajaan mesti memberi uh, memberi satu jawapan yang jelas lah kepada kita. Uh, supaya ianya dapat menyingkat uh, satu kekeliruan dan yang paling penting sekali ialah supaya tidak ada fitnah-fitnah kepada mereka yang uh, tentu saja tidak uh, terlibat. Baik. Yang kedua, uh, adakah ESCOM ini melakukan satu uh, kerjasama dengan pihak berkuasa Filipina dalam mengatasi uh, aktiviti penculikan ini? Uh, tambahan uh, kini kita dapati ESCOM ini berhadapan dengan uh, satu kumpulan yang disebut oleh uh, Yang Amat Menteri apa? Satu kumpulan apa disebut Kidnap uh, apa apa kidnap forensm group disebut dia ada satu istilah yang digunakan saya tak pasti ini kan nama kumpulan itu ataupun kerajaan yang menamakan itu sebagai kumpulan uh, tersebut daripada selatan Filipina. Jadi uh, yang mana saya lihat kumpulan ini telah menyasarkan uh, kump, uh, satu uh, satu uh, soft target ataupun satu kawasan mudah untuk mereka melakukan aktiviti-aktiviti penculikan mereka. Jadi, uh, ini adalah merupakan satu perkara yang sangat membimbangkan, maka saya minta supaya uh, pihak uh, kerajaan jelaskan apakah telah ada satu kerjasama dengan pihak uh, Filipina ataupun uh, tidak. Sedikit ya. saja saya nak tumpang. Ya. perkara sila. ini sebab sebelum ini kerajaan Malaysia bertungkus lumus untuk uh, melibatkan diri untuk satu perjanjian perdamaian dengan kumpulan bangsa Moro. Sekarang nampaknya sudah uh, dapat pencapaian itu. Kita ingin dapat dapat tahu apakah balasan daripada pihak uh, berkuasa Filipina untuk memastikan sempadan kita juga selamat. Bukan saja Malaysia yang menyumbang untuk keselamatan dan kedamaian di Filipina tetapi apa uh, yang dibalas oleh pihak berkuasa Filipina Okey, saya kira soalan itu boleh masukkan dalam uh, soalan saya untuk dijawab uh, oleh pihak uh, kerajaan tentang bagaimana situasi uh, kerjasama yang sedang dilakukan oleh pihak kerajaan. Kemudian uh, yang kedua dalam masa yang singkat ini satu lagi ialah saya ingin menarik perhatian untuk rojokan B6 uh, butiran 47000 talen Corp Uh, yang mana ini adalah berkait dengan uh, Rancangan untuk membawa pulang Tenaga-tenaga pakar yang berada di luar negara Untuk mereka pulang berkhidmat dalam negara kita Saya dapat maklumat uh, Di mana 300,000 sebenarnya rakyat Malaysia Yang berkemahiran dalam pelbagai lapangan Bekerja di luar negara Tetapi setakat ini kejayaan hanya membawa pulang Sekitar 3,110 orang saja Artinya terlalu jauh daripada jumlah yang ada dan sasaran yang ingin dicapai. Jadi peruntukan yang telah diberikan oleh Talent Corp ini apakah uh, sebenarnya uh, digunakan oleh uh, pihak kerajaan dengan cara yang berkesan untuk memastikan uh, satu strategi membawa pulang tenaga-tenaga pakar ini berkhidmat uh, dalam negara kita bagi memastikan insya-Allah negara kita juga boleh mencapai negara maju pada masa yang akan datang. Terima kasih. Saudara. Um.